Sementara itu, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Ehwal Pengguna, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, kerajaan sedang berusaha meningkatkan kapasiti pengeluaran topeng muka dengan membantu keupayaan syarikat berkenaan agar bekalan bahan tersebut mencukupi dalam tempoh akan datang. Beberapa syarikat pengeluar topeng muka telah memberi kerjasama untuk membantu kerajaan bagi memenuhi pasaran tempatan. KPDNHEP akan menuntut keupayaan maksimum daripada syarikat pengeluar berkenaan. Kementeriannya turut menjalin kerjasama dengan Kementerian Sumber Manusia berikutan terdapat syarikat pengeluar yang memohon untuk menambah waktu bekerja shift bagi meningkatkan pengeluaran selain permohonan penambahan tenaga kerja terutamanya warga asing kepada Kementerian Dalam Negeri. Pada masa yang sama, saya menasihati pengguna untuk tidak melakukan panic buying, pembelian panik. Kerana itu tidak membantu. Ya. Penting untuk rakyat mengetahui bahawa keupayaan kilang tempatan kita, kalau dalam tempoh katalah satu bulan atau dua bulan daripada sekarang, jika pengeluaran mereka itu ditingkatkan, mereka sebenarnya mampu untuk memberikan bekalan yang mencukupi dalam pasaran kita. Beliau berkata demikian ketika melakukan lawatan ke syarikat Ideal Health Sdn Bhd di Sungai Petani yang merupakan antara lima syarikat di negara ini yang mengeluarkan topeng berkenaan. Hadir sama Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Seri Hasnul Zamzam Ahmad dan Ketua Eksekutif Ideal Health Datuk Dr. Haminuddin Abdul Hamid. Syarikat tersebut mempunyai kapasiti penghasilan sehingga 35,000 keping topeng muka setiap sehari. Namun sejak wabak COVID-19 melanda, permintaan meningkat 4 kali ganda dan topeng muka keluaran syarikat itu menerima tempahan sehingga Mei daripada pelanggan.